cara buat dia nak gabung dengan betul. Sila pakai earphone untuk dengar sound yang lebih lazat. Cara menyediakan. Sediakan bekas dan sudu. Masukkan air. Lepas tu, masukkan susu pekat. Ha, ini menambahkan rasa susu itu. Kacau hingga menjadi putih. Masukkan yeast mauripan. Masukkan telur sebiji. Lepas tu kacang. Masukkan sedikit gula. Satu sudu je. Sambung kacang. Tinggalkan hingga kembang. Sediakan bekas dan gandum. Masukkan gandum ke dalam bekas. Masukkan serbuk penaik. Gaul hingga sebati. Masukkan gula secukup rasa. Sambung gaul hingga rata. Tambahkan sedikit gula lagi untuk menjadi manis. Masukkan manjerit. Sambungkan gaul hingga sebati. Ambil duh yang ditinggalkan tadi. Masukkan ke dalam bekas gandum. Gaul.
gaukan sampai gebu. Sediakan bekas dan tabur gandum ke atasnya. Ambil secubit dus, buatkan bulat-bulat. Macam ni. Lepas tu, tebuk lubang di tengahnya. Letak dan susun di atas bekas. Cara goreng donat. Goreng bila minyak masak dan mendidih. Hati-hati ya. Bila dah masak, angkat dan susun ke atas bekas. Mama buat aku. Mama buat aku. Donat. Cara buat debu gula, masukkan gula ke dalam bekas blender. Gula sampai jadi debu. Masukkan ke dalam bekas. Masukkan donat ke dalam debu gula. Gaulkan. Bila dah siap, susukan di dalam bekas. Donat gebu dah siap. Okey, jom kita makan donat gebu. Sambil tu, jangan lupa like, subscribe dan share ya. Bye-bye.
Hmm.